Baik, bersua kembali. Kira-kira 3,000 kupon minyak percuma bernilai RM10 setiap satu kepada anak perantau yang balik bercuti berhari raya dalam kawasan Parlimen Kuala Krau Pahang tahun ini. Ahli Parlimen Kuala Krau, Dato' Sri Ismail Muhammad Said berkata sebanyak RM30,000 diperuntukkan menerusi program menyantuni anak-anak muda yang pulang berhari raya di kampung. Katanya pada tahun lalu, anak rantau diraikan dengan pemberian lembang dan kuih raya. Namun pada tahun ini, mereka diberikan kupon minyak motor percuma menerusi program Moh Bubuh Minyak Motor Percuma. Kita berikan minyak motor percuma dengan kadar RM10. Jadi bermula pada hari ini dan hari besok, meringankan beban orang-orang muda kita dalam suasana meraihkan Hari Raya Aidilfitri ini. Program tahunan ini dijayakan dengan kerjasama Pejabat Khidmat Rakyat Dewan Undangan Negeri Jengka, Dun Jenderak dan Dun Kerdau.